Okay guys, so hari ni Ira masuk sekolah Jepun. Okay, Jepun. Okay, tengok tu. Sekolah ni dia ada sejarah. Ha, seorang pelajar ni dia kerasukan. So, Ira tak tahu dia kenapa. Okay, sebenarnya dia dah lama mati. Okay. Apa ni? Koin. Okay, dia dah lama mati. So, sekolah ni agak berhantu sebab dia bunuh diri. Dan sekolah ni terbiar macam tu. Tapi Ira tak tahu kenapa Ira boleh tersesat kat sini. Okay, Ira kena cari 41 guys. 41 mana 41? Tempat Ira tak jumpa lah. Oh, 33. Salah. 34. Alamak. 14. Mana Ira tak jumpa lah. Hei, kat mana korang? Korang kat mana? Korang tak jumpa pintu lagi ni. Mak! Cepat. Awak teman saya awak. Saya takut. 41. Yes! Yes, dah jumpa guys. Okay, dah masuk. Jom. Okay, dah jumpa kucing. 44. Kutip duit dulu. Jom. What are you doing? Alamak! Ya Allah! Ya Allah, matikan! Ia mati! Aduh, Ira tak reti. Macam mana nak main? Hey guys, so hari ni kita orang akan pergi satu sekolah. Okay, semua kumpul kat sini. Hai Kak, hai! Okay, macam biasa hari ni Ira ada kat luar. Okay. So, kita orang akan buat pengembaraan. Oh, Ira Licious. Fans Ira Licious. Okay. Duduk semua. Hari ni kita orang racan nak masuk sekolah berhantu. Okay, Ira dengar sekolah tu. Ada seorang budak perempuan. Okay, budak perempuan Jepun. Dia bunuh diri. Dia kena... Entah, orang bunuh ke macam mana. Tiba-tiba roh dia tak amang. Okay. So, kita orang saja je nak masuk dalam sekolah tu. Kita nak rekod. Okay. Jangan beritahu cikgu kan. Kita orang nak masuk sekolah tu. Ni dah pukul 12 malam kita masuk eh. Okay, semua baca doa. Dania dah ada tu, touchlight. Semua dah sedia. Nak masuk sekolah berhantu, kita cari hantu. Okay? Jom kita rekod hantu. Betul ke budak Jepun tu mati guys? Lepas tu sekolah tu berhantu. Hai, Ira nak tahu sangat. Hai Farah. Farah, ya? Awak Farah. Nanti awak teman saya tau, Farah. Farah, Dania, Marissa. Akif, jangan lari eh. Teman Ira takut nak masuk dalam sekolah tu. Siapa lagi? Ni siapa ni? Ira tak fikir fans Ira, amboi. Okey, semua teman eh. Oh, ni lah dia. Ya Allah. Guys. Budak ni lah yang bunuh diri tu. Jom. Weh, first time kot Ira masuk sekolah ni. Tengok ada rak kasut. Wih, sekolah ni cantik cuma... Oh, Ira kena cek kunci eh. 3-2. Bilik 3-2. Ha, tak. Oh, asyik baik depan ni. Wow, tengok tu sekolah dia. Tapi sekolah ni bersih, guys. Disebabkan perempuan tu pelajar... Guys. Dia dah ada kat sini, guys. So, Ira tak tahu kucing tu kat mana, guys. Guys, kucing ada kat sini, guys. Oh, kucing kat sini, guys. Okay, kata cukup. 14. Korang. Jom korang. Teman Ira cari bilik 14. Belakang. Ya Allah, belakang tolong. Ya Allah, hantu tu ada kat belakang, guys. Ira kena nyorok tau. Dia bunuh siapa? Weh, seram weh. Sekejap. Bangunlah. 14. Ira akan cari bilik 14. 14. Mana 14? Yo, kawan Ira dah mati ke? 14. 41. Korang kat mana?
Korang, tunggu-tunggu Ira. Yang Ira kena cari bilik 14. Tolong weh, teman Ira takut. 14. Tolong ni, Ira nak lari. Okey, apa yang Ira tahu? Okey. Kita orang tak boleh keluar daripada sekolah ni. Mula kita orang nak racan tau. Kita orang racan nak apa ni? Oh, spray. Boleh spray eh? Okey. Ira dengan kawan-kawan Ira racan tau. Nak tangkat, nak macam nak ambil gambar kan. Hantu Jepun tu ada pisang kan. So, kita orang boleh mati. Alamak, mana 14 guys? 14. 14. 1, 2, 1. Okey, sikit-sikit guys. Jom. Jom. Dia tinggal siapa? Ya Allah, 3 orang mati dah. Cepat. 1, 4. 1, 2. Okey, kat depan tu. So, Ira kena sesat. Satu kucing tu untuk satu orang. So, kalau Ira tak dapat kucing tu, Ira tak boleh balik tau. Okey, Ira dah jumpa. Library. Awak, library kat mana? Alamak, Ira tak tahu library kat mana. Mana library, guys? Ini usut tak? Okay. Mana library? Korang kat mana? Ira tak jumpa library. Ini bukalah. Tolong! Alamak, suruh. Ya Allah. Aduh, orang dah keluar. Ira tak kuat-kuat lagi. Macam mana Ira dah keluar dari sekolah ni? Alamak, Ira tak jumpa lagi bilik. Library, mana library? Guys, Ira tak jumpa library, guys. Awak, library kat mana library? Mak, saya masuk YouTube. Sempat lagi, eh. So, mana library, ya? Oh, sini. Okay, guys. Sira dah jumpa kucing. Cepat. Lagi 1 minit. Okay, 2, 3. Eh, macam dekat lah. Senpai? Alamak, Ira rasa kat belakang ni lah. Cepat. Tolong! Tolong saya! Tolong! Here? Mana 3, 2 kan? 1, 4. 2, 3. Alah, Ira dah kalah ke? 2, 3 guys. Ira tak jumpa. Seberapa saat lagi? Macam mana nak menang? Alah, Ira dah kalah. Sorry, Ira tak erti main. Okay guys, so Ira cuba lagi. Nak screenshot? Okay, boleh. Ramai nak ambil gambar Ira. Hai Ira, hai semuanya. Okey, jom masuk sekolah sekali lagi. Siapa jadi? Oh, Dania Alisha jadi guys. So, Ira kena serius kali ni eh. Ira nak keluar kot eh. Ira tak pernah lagi jadi. Jom keluar daripada sekolah ni, jom. 1, 4. Okey, Ira rasa Ira dah pro kot. Sebab Ira dah tahu macam mana nak main. Okey, dapat kunci. 2, 3 ya. Yang tadi ni, 2, 3 tak dapat. 2, 3. Okey. Ira dapat. Okey. Okey, jom. 3, 3. Bilik 3, 3. Lagi. Hai, tak ada masa nak hai ni. Okey. Okay, dia dah lari guys. Jujur. Ini. 3, 3 guys. 3, 3. 3, 3. Awak ria eh? Hah? Apa dia? Dia rasa depan ni kot. Okey. Dah dekat ke?
3 ke 4. Ni dia dekat ke? Sekejap, sabar. Bukan. Apa ni? 3, 4. Weh, dah kena cincang. Siapa yang kena cincang tu? 4, 4. Korang jangan mati korang. Cepat. Kena keluar dari sekolah ni. Ya Allah, takutnya. 4, 4. Okey. Dia kata jumpa. Easy key, yes. Yes, dia kata jumpa. Jom. Keluar daripada sekolah ni. Jom. Setakat ni kan tak jumpa lagi hantu tu. Oh, mana lah nak keluar. Ira rasa Ira dah menang sebab Ira dapat kunci keluar. Tapi Ira dah tahu mana jalan keluar. Okey. Sora dah mati. Dia macam ni ada lagi, guys. Okey, nampak ni dia kejar orang lain, guys. Okey, kat sini ke? Okey. Mana budak tu? Mari dia. Rasanya Ira dah menang kot. Rasa Ira perlu keluar lah. Bye semua. Harap korang hidup lah ya. Ira keluar dulu. Bye. Thank you. Ira berjaya. Okey, Aisyah tengah cari siapa tu? Maybe here. Okey, dia tak jumpa siapa. Cepat. Raihana, cepat. Kai tak survive lagi. Okey. Dia jumpa ni siapa tu? Hancur, guys. Okey, dekat sini diorang dah dapat keluar daripada sekolah tu. Itulah, gatal sangat nak masuk sekolah berhantu. Lepas tu, tak reti nak keluar macam mana, kena ada kunci. Wow. Ya Allah, akhirnya aku jadi. Ya Allah, hingga jadi, guys. Habislah korang. Korang kat mana? Korang tak boleh lari. Don't play games with me, senpai. Nak pergi mana? Korang. Knock-knock. Bukalah pintu. Hai. Hai, Upin. Upin dah besar. Ya. Aduh, gimana tu? Kenapa loncat tu? Kau pocong ke aku pocong? Hah? Ya, guys. Macam mana ni? Mana dia, Kai? Kenapa Iran tak boleh ni? Tak mati lagi ke? Adik. Messi ni dekat. Kakak cantik. Ambil kau. Haa. Ya Allah, lari eh. Kau nak pergi mana? Marilah dekat akak. Mati. Padam ke? Sekejap, nak pergi mana tu? Datanglah dekat Sakura. Konnichiwa. Konnichiwa. Sasuke, Naruto. Here. Owazaimasu. Stay. Apa tu? Dia cakap apa tadi? Oh, sempat lagi mati. Sebelum mati, dia bagi kata-kata tak akhir. Nak pergi mana tu? Pergi mana tu? Kau nak pergi mana tu? Sebelah je lalu. Sebelah je. Ambil kau! Laju lagi! Weh, sabar tak? Ambil je. Cicak. Ambil je. Padam muka. Siapa tu? Dia dapat tahu. Jadi Sakura ni pun boleh nampak, guys. Nak buka pintu ke? Nak masuk boleh? Bukan. Kau pintu. Let tu, haa. lagi. Takut. Okey. Kita kejar orang lain pula. Nampak kunci lah. Nak buka pintu ke? Kat mana tu? Tak payah menyorok lah. Dah datang ni. Apa ni? After? Tak apa-apa. Kita lepas.
Yang ni. Cantiknya rambut karak tu. Siapa suruh ni rambut karak ambil kat sini? Ha, padam ke? Mati kat situ, padam ke? Ha, korang siapa? Ha, ambil kau. Seksi guys. Mati kat situ. Ha, padam ke? Kenapa masuk sekolah saya? Korang kawanlah dengan saya. Kita kawan nak? Awak. Awak kawan dengan saya. Awak, kenapa awak mati? Saya nak kawan je. Saya cuma nak tepuk. Korang? Mana awak? Saya nak kawan. Datanglah dekat saya. Awak semua? Mana awak? Awak nusuk kat mana? Tolonglah. Janganlah palau saya. Saya nak kawan. Mana awak? Di situ. Okey. Awak, saya nampak awak kat sana. Tunggulah saya. Saya nak kawan je. Kat mana awak? Hai! Hai awak. Sekejap, aku nak keluar. Don't play game with me, senpai. Sampai ini ni, senpai. Hai, awak. Haa, kita bunuh orang Jepun tadi. Dah dengar pintu, guys. Ah! Where are you hiding, senpai? Mana? Awak kat mana? Seorang lagi awak. Mana awak? Alah, Ira dah kalah lah. Seorang lagi. Hebatlah kak. Thank you. Okay guys. Ira rasa sampai sini saja video Ira. Thank you siapa yang dah join. Okay, so korang jangan lupa subscribe, like, okay? Bye!